That's your forecast. We'll be right back. Yeah, sunny day, sunny day, sunny days. No clouds in the sky, but a getaway feels like it's been a freaking decade. Sorry, don't call me, cause I'm gonna be on break. Sunny day, sunny day, make way. All the stress and doubt, yeah, not today. Okay guys, kau ni kita nak pergi dah. Nak pergi ke Rezek member. So, Jai ni tengah call. Dan yang lain dah tunggu kat depan lah. So, cuma kali ni aku duduk belakang, Jai bawa motor. Sebab Jai naik motor besar. Oi, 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 oi. Ha? Minyak lebih je. Kita double dengan Jai. Boleh kan tak? Haa. Dia auto lock lah. Dia ada orang kat dalam ni. Macam? Haa? Eh, pergi eh. Buka, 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 buka. Ada lagi orang lah. Habis Amsyar tak pergi van eh? Dia naik kereta. Oh, dia naik kereta? Haa, okey, okey, okey. Okay. Tak rasa angin lah. Angin terganu. Ah, sudah. Apa nama tempat dia? Ah, ni? Ni yang follow ni sekali kot. Ah. Geng-geng sekali lah kot ni. Ada Z member. Tahu tak tempat dia kat mana? Dekat stadium, Bung Badar. Stadium Bung Badar. Ni sekali lah kot ni, sekali. Mana? Tahu tempat tak? Kali ni kita berdua je lah Jai eh. Next standard. Double. Double, double. Haa. Eh, hey, kucing, kucing. AC lesen. Jangan macam je. Ramai je, ramai. Berkicap. Nasib baik Jai double dengan aku guys. Kalau tidak, sangkut Jai motor dia man. Los do, pulos. Ajak ni bising ah. Bising ah. Kereta pun sekali masuk ah, bincang sudah. Ambil gambar. Abang kata Jai kata ni ambil gambar kena kejap tak boleh lama.
kita dekat mana? Hari Zek member guys. Gumpadak. Mantap. Ramai. So terima kasih kepada Jai, tolong bawakan motor, aku tolong record. Kalau saya bawa motor satu lagi tu, sampai lagi. Aku tak takut ni. Guys, sekarang ni kita dah masuk ke tapak RZ member ni, depan sana booth. Sekarang ni kita park-park kat luar. Okey. Woi, gila dah masuk dan dalam macam nak keluar. Isyang. Masuk dalam jap. Guys, superb guys. Tak bagi. Okey, ada kata apa buat? Dua ajak on. Tapi tak ada cakap apa. Oh. Yang datang juga. Di mana-mana semua dia datang. Saya singgah. RZ member terbaik. Support. Oh, tak cakap apa? Terima kasih. Right. Datanglah RZ member. Mantap bang. Sempoi. Sempoi bang. Lagi? Tolong ambil. Terima kasih, Tasik. Tak cukup tadi selfie. Tadi dah selfie dah banyak. Ambil banyak. Oi. Wei, Wang Miao. Wei, kedai Wang Miao. Sempoi. Zulfi Ahmad. Oh, Zulfi Ahmad. Dia tak ingat. Man. Hey, jadi dah jadi elok dia tadi. Bagi kat mak ayah. Sempoi, right. Boleh sikit. Jangan mana-mana. Okay guys, Akil kata dia nak balik dulu sebab apa? Rezek tengam. Lilak-lilak mandi. Kau ikut balik ke? Tak apa, yang penting apa-apa kau boleh tolong Akil. Janji Rezek member on. Ini siap. Tak sebab plan lah tengok boot Akil Ahmad. Pagi. Dia kata ada hujung ke? Sebab dia hujung. Pagi tunggu tak jumpa dia. Dia ada sekarang. Aku tahu nak pergi. Okey. Nanti kita pergi sana. Jahat. Jahat sikit ke? Murah sikit ah. Ambil gambar so. Boleh. Kita selfie boh. Selfie ya. Tak selfie. Oh, tak tik dulu. Masih support. Right. Lelok. Lelok. Gambar kali. Boleh. Okay guys, depan aku ni Akil Ahmad. Aku dah lama plan nak jumpa dia. Hey. Sorry Ahmad, busy Ahmad. Tak ada hal lagi. Kita pun bangun tadi sebenarnya. Mana plan kan bangun lambat. Tak geng. Sempoi. Akil Ahmad sempoi. Sebab aku plan memang nak jumpa Akil Ahmad. Tapi Akil Ahmad busy, dapat cakap kejap pun tak apa. Bagi tagline sikit. Mat. Datang kat booth kami, beli-beli barang. Ya. Datang kat booth kami, beli barang, pastikan dapat baju. Baju ni limited edition. Pelak. Baik, terima kasih. Can't get me out of my zone. Go hard, go home.
championship rings on my hands now. In my head I'm top 10, get his hands down. Squad squad nigga looking man down. Funny how foes turn to friends now. Drive a race car like a Atari now. I'm filling up, I need product again. Jai. Kunci dekat motor kita, gantung helmet. Belanja mat, belanja helmet ni, kunci tertinggal kat sini. Hey, nasib baik. Nasib baik, nasib baik. Orang Gadu ni memang baik-baik. Sempoi, orang Gadu sempoi. Ah, walaupun kunci kita tertinggal, tak ada orang rebat barang pun, alhamdulillah, alhamdulillah. Ni, Jai, dengar-dengar kau nak buat event, Jai. Bila? 29. Bulan 10 lagi 2 bulan lah. 11.5. Semua motor. Semua motor eh? Semua tak select ah. So location kat mana? Maib Sedang. 29 bulan 10 Maib Sedang. Oi, otai-otai ramai siap. Otai-otai ramai. So yang diplankan diorang nak pergi ke pantai guys. Tapi aku tak tahu pantai apa. Yang penting kita keluar dari sini. Nampak-nampak je kan. Eh, aku punya awet tu. Aku punya awet punya S. Awet punya S lah. Diorang kat belakang, kita ni depan. Kita ni depan. Diorang belakang. Okay guys, sekarang ni kita dekat bawah down beach ni. Ha, ramai-ramai otai-otai nak ambil gambar. Okay guys, kita bawa motor member eh. Satu. Ni motor apa eh? Ha? Motor apa? R15. R15. Semalam dah try bawa. Boleh tahan tak ah? Woop. So kali ni kita try bawa. Bagi aku feeling-feeling angin shock ah ni. Gila mat. Jai motor, Jai bawa LC 5 speed aku.
So sekarang ni kita nak balik ke homestay. Kita balik homestay, kemudian kita mandi-mandi, siap-siap. Dan malam tu diorang plan nak pergi ke nak pergi makan, makan ikan bakar. Aku pun tak pasti lah diorang nak makan ikan bakar kat mana, sebab diplankan malam tu yang bawa kita Syah Kaizen punya tempat. Dia kata ikan bakar ni sedap lah, baik lah. Tu Juat, Syah Kaizen, Ahmadi, Ahmadi Molek. Terus capik lalat guys. Pas sepak tadi, pelak kong. Pelak kong. Pelak kong, biasalah bo. Pakai exhaust minyak kena lebih bo. Hari ni jalan bawah saja mai. Ha. Dia kata motor kita highway mai. Motor highway tak boleh main kampung. Ha. Pa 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 pia. Ya. Ada apa-apa aku dah kena lah. Pisang. Itulah dia. Oh. Penyakit, penyakit. 2 hours later. Kita sekarang ni kat mana sikit? Kedai bernama Nor Alpha Batik. Nor Alpha Batik. Batik.
Okey. Tapi tak ada batik tu. Tak ada batik eh? Batik hilang. So kita akan datang sini atas suggestion SK. Harap-harap sedap lah. Di tepi sungai. Tepi sana sungai. Pernah makan? Tepi sana sungai. Sedap ah, sedap. Ha, okay. Tepi sana sungai. Sungai? Ha, kalau nak memancing. Oh, lepas makan boleh mandi lah. Tak boleh. Boleh. Lapar. Ha, jom. Dah lapar lah. Dah, dia biar. Dah. Oh, dia tak bagi aku cakap tu. Sampai hati dia ni. Dah. Kau angin muka esensi. Abang Zul ni banyak cakap lah daripada muzik. Mana cakap tu? Cakap banyak. Tak, tak. Kerja lah. Tak. Dia cakap, sebenarnya aku beli dia. Sebenarnya aku beli dia tapi dia buat-buat tak faham. Contoh! Oh, the real otai dah lama aku nak jumpa ni. Gentle cakap. Aku lupa nama dia. Tapi aku selalu tengok video dia pasal set lama. Itu betul. Dia lupa tu. Dia lupa. Dia tak ingat. Biar. Dia tak ingat Biar. Okay. Ah, cakap, aku komen dia punya. Cakap, just go ada blog lah. Rizik. Sekali je. Memang. Tapi memang hebat. Mutek bang-bang. Lama-lama. Pada laut. Patut lah. Banyak baru dah tiga. Yang aku suka tagline dia, yang mana-mana simpoy. So guys, kita baru saja balik makan tadi. Alhamdulillah dapat berkenalan dengan YouTuber-YouTuber dan TikTok-TikTok, Ricky dan apa? Macam, Acem. Dan orang kata alhamdulillah lah, dan jumpa Justin juga. Ramai juga kawan-kawan baru kita jumpa dalam circle tu yang sama, alhamdulillah. So sekarang ni kita dah letih, kita nak balik tidur guys. Esok kita layan, kita sambung continue.